Dapatlah nak buat umpul lambuk. Bunga cengkeh. Kulit kayu manis. Ni untuk 5 kilo eh? Ni untuk 5 kilo. Ni untuk 5 kilo. Kulit kayu manis. Kulit kayu manis. Bunga lawang. Bunga lawang. Apa bunga bunga pelaga kan ni buah pelaga. Buah pelaga. Tu apa dia yang kecil-kecil tu? Apa? Bunga cengkeh. Bunga cengkeh. Alba. Oh, masuk alba. Ha, sup bunjut. Ha, tu je nak. Serai. Ganas betul katuk serai. Tak apa, Miza ambil gambar je, jangan risau muka tak masuk. Apa? Tinggi. Panas ni. Kilo. Bismillah. Tapi dah hok kena ada gempa ni. Ha? Ada gempa. Okey okey, gempa tak apa. Ha, ni bunjut, kayu manis, bunga lawang, bunga cengkeh, buah pelaga, alba. Tu je. Boleh buat ni? Buat. Nak buat hantar dulu. Dah dah jadi sebab Miza hari ni. Pasir serai, serai. Ganti kotak mak eh. Ganti kotak mak eh. Tolong masak. Ada.